Baik muslimin muslimat, sekarang kita lihat ayat yang ke-7. Ustazah nak mengajak kita semua bacalah ayat yang ke-7, ayat yang ke-8. Ya. Sama-sama baca tuan-puan. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wa auhayna ila ummi Musa an ardi'ih فإذا خفت عليه فألقيه في اليم ولا تخافي ولا تحزني إنا رادوه إليك وجاعلوه من المرسلين فالتقطه آل فرعون ليكون لهم عدوا وحزنا إن فرعون وهامان وجنودهما كانوا خاطئين صدق الله العظيم. وأوحينا, dan kami ilhamkan. Jelas kami ilhamkan, ilham kepada ibu Nabi Musa. Ini bukan wahyu yang diturunkan kepada para nabi atau rasul. Ia bukan seumpama itu. Ya, sebab ibunya Nabi Musa ini perempuan dan ya, rasul nabi ini kalau kita pegang pandangan yang paling kukuh, tidak ada dari kalangan perempuan. Dan ilham kepada ibunya Nabi Musa ini seperti mana, ini dijelaskan dalam kitab tafsir, seperti mana Allah ilhamkan lebah untuk buat sarang. Ya, lebah pergi buat sarang, siapa yang mengilhamkan? Siapa yang menggerakkan? Siapa yang mendatangkan keinginan itu? Allah. Kan? Ya, kalau namanya lebah, pasti akan pergi buat sarang. Dia takkan terkonfuse dengan lembu, dengan nyamuk, takkan. Lebah tapi lupa diri, dia ingat dia nyamuk. Ya, tak ada. Kalau dia lebah, dia diilhamkan oleh Allah buat sarang. Nanti akan ada madu dan sebagainya. Demikianlah Allah mengilhamkan kepada ibu Nabi Musa gerak hati yang kuat. Bahkan ada yang mengatakan diberikan mimpi dan sebagainya. Apa dia? An ardi'ih, susukan anak kamu. Yang ketika itu tuan-puan, gambaran Nabi Musa alaihissalam ketika itu sekitar usia 3 atau 4 bulan. Maknanya dah sampai usia 3-4 bulan dah. Dan ketika itu adalah tahun yang memang Fir'aun tengah mengamuk tuan-puan. Fir'aun bunuh semua anak lelaki. Sebab ada juga yang ditinggalkan. Dengan sebab yang tadi Ustazah cakap Jadi ibu Nabi Musa alaihissalam diberikan ilham oleh Allah, diberikan pencerahan, kekuatan hati, gerak hati yang kuat. Apa dia? Susukan anak kamu kenyang-kenyang, susu. Boleh jadi dengan macam-macam alasan supaya dia tak nangis, supaya perut dia tak kosong. Bila menangis jangan lupa jiran-jiran tetangga ini ada yang mata-mata Fir'aun. Ya. Jadi kan nanti kan kalau menangis-nangis kan orang tanya pula anak lelaki anak perempuan. Jadi susukan anak kamu. An ardi'ih. Subhanallah. Hikmah dia terlampau besar tuan-puan. Hikmah dia. Kenapa menjadi satu yang sangat penting untuk ibu Nabi Musa susukan. Antaranya ialah agar anak ini terbiasa dengan susuan ibu. Masya Allah. Walaupun anak kita tu anak kita, tapi kalau kita tak biasakan susukan anak itu, dia akan cari susu botol. Ini bukan saya cakap Nabi Musa, ini cerita kita ni, kita kepada ibu-ibu sekalian yang ada anak, yang tahu bagaimana resmi antara kita dan anak dan susuan.
Muslimat jangan risaukan cahaya matahari, elok je vitamin D, ya. Nanti muslimat rasa macam ni, tak ada apa masalah, vitamin D je. Kalau kita ada anak tuan-puan, kita tak daripada awal susukan dia dengan susu ibu, memang lama-lama anak kita, walaupun kita mak dia tak nak juga. Betul kan? Anak-anak ini sangat terlazim dengan kebiasaan. Masya Allah, dalam kisah-kisah Al-Quran kita akan tengok bagaimana selagi mana sebab musabab boleh diraih, raih. Likulli syai'in sababa. Cuma kuasa Allah tidak tergantung dengan sebab musabab itu. Allah, innallaha ala kulli syai'in qadir. Tapi kita sebagai manusia telah diberikan hukum sebab musabab. Tengok Allah suruh apa? Susukan anak kamu. Susukan dia selalu-selalu, kerap-kerap kenyangkan dia. Ada tujuan dia tuan-puan. Ini asyik pergi ke belakang je cerita kita kan, ya. Ada tujuan dia. Tujuan dia tu nanti, ya, tak nak cakap lagi. Susukan anak kamu dengan alasan, dengan hikmah yang besar supaya dia biasa, supaya dia tahu macam ini rasanya, ya, untuk ibunya sendiri. Masya Allah. Dan dia pun tak menangis, dia pun kekenyangan, boleh lama anak tu tenang. فَإِذَا خِفْتِ عَلَيْهِ. Dan bila kamu rasa takut sangat ni, takut sangat dah, susu dah anak ni, tapi ya Allah, ketakutan seorang ibu, andai anak itu dirampas, anak itu dibunuh di hadapan matanya sendiri, itu kita maklum ya tuan-puan macam mana ketakutan seorang ibu dan ayah kalau anak dibunuh, ya, takut sangat. Tapi luar biasanya Allah mengarahkan kepada ibu Nabi Musa, فَإِذَا خِفْتِ عَلَيْهِ. Bila kamu rasa takut sangat padanya, فَأَلْقِهِ فِي الْيَمِّ. Maka hanyutkanlah anak kamu ke sungai Nil. Ya, macam pelik je kan? Ya, patut, ini kalau logik akal biasa. Kalau kita takut anak kita tu kena curi dia orang, kalau kita takut anak kita kena tangkap, kalau ikut logik biasa, kita patut letak anak kita lebih dekat dengan kita. Sorokkanlah dalam bilik, galilah tanah, buatlah kubur bawah tanah, duduklah kamu berdua dengan dia. Ini lebih logik kan? Betul tak tuan-puan? Ke tak logik belaka tuan-puan ni? Ini lebih logik lah kalau kita fikir kan, ya. Tapi subhanallah, luar biasa sekali. Allah kata kalau kamu rasa takut, hanyutkan di sungai Nil. Dalam keadaan makruf, benda yang dimaklumi, sungai Nil ni ada yang masuk mengalir cabang-cabangnya juga ke dalam istana Fir'aun. Fir'aun buat istana dia tu ada sungai mengalir tengah-tengah dia tuan-puan. Masya Allah. Tuan-puan sekalian, fa'alqihi fil yammi wala takhafi wala tahzani. Kamu jangan takut, kamu jangan sedih. Inna radduhu ilaiki wa ja'iluhu minal mursalin. Kami akan kembalikan semula anak kamu kepada kamu. Bahkan kami akan angkat dia menjadi orang-orang ataupun menjadi di kalangan menjadi salah seorang rasul. Dalam ayat ini tuan-puan, ayat yang ke-7. Ayat yang ke-7 ni ada dua perintah, ada dua larangan, ada dua berita dan khabar gembira. Ayat 7 ni je mengandungi dua perintah, dua larangan, dua berita dan khabar gembira. Ayat 7 ni. Perintahnya yang mana? Susukanlah dia, tu perintah. Yang kedua, hanyutkanlah dia, tu perintah. Larangan, jangan kamu takut, jangan kamu sedih. Tu larangan. Ada dua khabar gembira, akan dikembalikan balik pada kamu dan bahkan akan diangkat menjadi rasul. Dalam ayat yang ke-7. Dan kalaulah kita cuba menjiwai sejenak keadaan ini, tuan-puan,
Ibu Nabi Musa ni tak ada orang cakap kat ibu Nabi Musa. Ini ayat ni bukan kata ada seorang motivator datang kat ibu Nabi Musa. Ya, atau penasihat. Atau ustazah-ustazah ke datang, ya. Jangan takut Kak. Tak ada. Akak jangan takut, akak jangan risau. Saya rasakan Kak, akak hanyutkan je lah anak akak ni. Ni tak ada berunding dengan siapa-siapa. Tak ada bincangan siapa-siapa. Ini betul-betul seorang ibu dengan anak-anaknya di rumah. Tak ada pergi mana-mana, tak ada siapa-siapa datang pun jumpa dia. Ini betul-betul kualiti keyakinan yang Allah kurniakan kepada seorang wanita. Namanya yakin. Namanya iman. Percaya dengan Allah, yakin dengan Allah. Dan ditanam dalam hati tu apa dia? Jangan takut, jangan sedih. Kami akan pulangkan. Dan percayalah tuan-puan, setiap manusia sebenarnya, kita semua sedar ataupun tidak sedar, yang kita lakukan dalam hidup kita, yang kita jadikan rutin harian kita, yang kita jadikan agenda bertindak dalam kehidupan kita, itu sangat sesuai dengan apa yang ada dalam sistem keyakinan yang kita miliki. Ada sistem tuan-tuan.